Sampai gitu di sini ya? Ada banana boat. Banana boat. Kita boleh naik boat. Yami-yami. Dia orang bukan boat itu je, Din. Dia orang singgah je. Dia ronda lagi. Menyun. Dah tak ada orang, dia pusing lah. Patutnya dia nak terbalik kan tu. Lagi satu orang. Tapi Adin kena pegang ni. Adin pegang ni je. Angkat sini. So, three. So, dua, tiga. Belakang dalam, belakang dalam. Weh, ambil duit ni. Alin. Ya, aku nak terawak odik. Aku nak terawak. Jom, Lin. Jom. Kau kat sana? 1, 2, 3. Dia jadi bulat. Dia jadi Yeah, it's your group today. What's the occasion? Whose birthday? Huh? Whose birthday? Hari jadi siapa? Saja je jalan-jalan. Oh, dia iat tu kan dia nampak. Dia kata dia punya iat dia. Lepas tu dalam. Yeah. Terus naik ke sana. Okey. Jangan main jauh-jauh. Situ juga. Adin, lawan bola cepat.
apa? Masuklah skin dalam tu. Tak enak nak makan. Apa ada ni? Format ah. Strawberry. Yang nambah kecil pun juicy pun. Dia bukan macam biasa. Macam letak ni. Warna. Ambil silap dia. Gila tu. Eh, bila nak turun? Bila nak turun? Banyak pula binatang ada. Amboi, special ni. Din. Wah, ni adik punya kan ni? Apa makanan tu? Daging pun empat je lah. Ha? Ni aku dah ambil satu. Nah, no. Berapa? Ha. Satu. Ya, ya. Dah. Satu. Kotak ni lah aspek Pak Jin. Ni tengah macam ni hancur. Sebab tu, masa aku pergi Hayat tu, aku makan tosi dia sedap gila. Tak expect lah hotel boleh buat sedap macam mamak kan. Tapi dia kata kau gila kau 5 star. Memang lah dia buat ni. Face sini satu. Mama mana nasi orang kampung kan? Haa ni kau amang kan? Kondok. Thai. Ini kan nyampah ada orang makan macam mana. Ini kalau ada sup ayam tu ni. Sedap. Bring balik. Ma. Panjang. Thai, Thai. Kau tak nak kan ni? Tak nak. Thai. Kau tak nak pun. Kau tak kuah dia ke? Oh, ni lauk ni. Lauk tambahan. Abah. Ha. Dah itu kan bagi apa? Tak macam orang sakit gigi. Abang kan nak kan? Memang mewah tapi harga dia standard lah, RM3 RM4.
Dia air sejuk RM4. Air semua air sama. Air panas RM3, air sejuk RM4. Sama. Mahal lah. Mana mahal? Tapi sup tulang dia RM4. Ada 4 buku tulang RM8. Berapa? 8. Ada apa macam ni? Iyukah? Nampak saya. Okey. Kau bagi 1,000 pengen. Mana lagi sepatutnya? Es krim. Mana warna dia? Es krim. Masak. Syekh masak. Mana boleh warna dia? Dia keras. Okey. Satu. Alamak. Ni sini. Mana? Sakitlah aku duduk kat tepi tu. Batu. Kena empas, kena empas. Ombak kuat. Eh, bahaya. Tak sipek tu, tak apa. Nak pergi. Sipek lama. Ya. Yeah. Kita tak nampak ni. Lek, panas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Berarti jauhnya ke tengah. Cakap hai, cakap hai. Cakap hai. Mana pakai belangkong? Pak Long mana Pak Long? Ya, Pak Long pergi Perak. Pergi Perak. Dalam air, Din? Adik, tanak. Mereka ibu. Ibu. How are you feeling? You feel bad? Why? I'm like drowned. Yes. You want to go to pool? Yes, sir. Pati nak pergi pool? Yes. Eh, jom pergi pool. Adik pergi ikut ni. Ikut dia orang. Bye. Eh, bilas dulu. Bilas kat shower dulu. Mana dia ni? Bilas naik.
Okey. Kalau tak nak nanti kau lemah ni. Nak pegang, nak pegang, nak pegang. Pandai tinggi. Ya lah, sekejap. Nak pegang. Nantilah. Cepat. Cepat. Dia cepat. Eh, sini. Tuan tak nampak? Jangan terlepas, Mak. Tak nampak, Mak. Bapak kau bodoh. Bapak kau. Aku pegang kau lah, Mak. Bodoh. Tak payah, bodoh. Bandak, bandak, bandak. Weh, aku bisa show Pak Andak turun. Pak Andak boleh turun. Itu dulu Pak Andak turun. Betul. Dulu Pak Andak turun sama bawah. Boleh bisa. Sembilan. Pak Andak nak lompat. Nak apa tu? Nak baring. Dia berada atas. Ya, baring. Tengok, Pak Andak nak baring. Weh. Oi, cantik macam dekat Barbados. Masuk baleng Google. Miami. Baleng Google, kau buat, kau buat. Sampai di Thailand. Macam dekat Barbados. Ambo okey, panas sikit. Okey, kata dua. Kiri kiri Iman. Satu, dua, tiga. Nak dengar apa? Lara. Semua dah terbilang. Lara.
Okay, got it. Adin. Kalau nak tangkap gambar pun rekod je. Rekod je. Wei, ga. Cepat. Satu. Satu, dua, tiga. Gila. Kau nak ke sana dekat dekat pantai ni patutnya jadi cantik. Hey, satu, dua, tiga. Ni budak ni nak itu. Sekarang oren. Ya, mega. Mega mendung. Ni kalau matahari naik ni. Gimen. Dekat tu. Okey.